on, come on. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ready, go. 1, 2, 3. And go. 1, 2, 3. Go. 1, 2, 3. Go. 1, 2. Go. 1, 2. Okay, ready. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Go. 1, 2. Down, down. 3, 4. Go. 1, 1, 2, 3. Go. 1.